Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Khairuddin Mizaludin daripada UIM Shah Alam. Nombor metrik 79012808-5701-001 akan menerangkan tentang penjelasan kepada langkah-langkah penyelesaian masalah seperti dimeter dalam tugasan bagi semester Mei 2020 ini. Saya akan menerangkan tentang langkah kedua, iaitu menentukan masalah, dan langkah lima, iaitu mengenal pasti objektif pembelajaran. Pertama sekali, saya akan menerangkan tentang langkah dua terlebih dahulu, iaitu tentukan masalah yang berlaku di tapak pembinaan. Melalui daripada laporan berita dan rekod kes kemalangan dilaporkan, antara punca yang menyumbang kemalangan dan kematian di tapak pembinaan adalah seperti berikut. Yang pertama, kurangnya pemantauan daripada pihak berkuasa, iaitu daripada DOSH, CIDB dan juga pihak berkuasa tempatan, disebabkan oleh kepesatan pembangunan yang memerlukan pemantauan yang rapi kerana banyak sektor yang perlu dipantau dan kekurangan pegawai daripada pihak mereka. Yang kedua, risiko dan hazard yang terlalu banyak di tapak pembinaan. Yang ketiga, pekerja tidak kompeten dan berkemahiran khusus untuk melakukan kerja-kerja pembinaan. Yang keempat, kegagalan daripada pihak majikan untuk menyediakan personal protective equipment atau PPE yang secukupnya ataupun PPE yang telah mengalami kerosakan. Di dalam industri, terdapat banyaknya pekerja asing yang tidak berkemahiran dan juga kekangan bahasa yang akan mengekang komunikasi antara pihak tempatan mereka. Yang keenam, kegagalan reka bentuk dan tidak mematuhi aspek keselamatan oleh kontraktor dan juga konsultan. Yang ketujuh, tiada penyedia tapak binaan ataupun site safety supervisor yang memantau aspek keselamatan dan kesihatan pekerja dan tapak binaan. Yang kelapan, tidak melakukan housekeeping secara berkala. Ini penting bagi memastikan kebersihan tapak binaan dan barang-barang binaan juga boleh disusun dengan rapi. Yang terakhir sekali, tiada apa-apa tanda amaran bahaya seperti mewajibkan pemakaian safety shoes, safety helmet, pelindung telinga dan juga pemakaian harness bila pekerja bekerja di tempat yang tinggi. Jika dilihat pada data yang dikeluarkan oleh DOSH pada tahun 2019, sektor pembinaan sahaja telah menyumbang kepada 205 kes kemalangan yang berlaku dengan jumlah kematian yang tertinggi iaitu seramai 72 orang. Jumlah ini akan meningkat dari masa ke semasa jika tidak dibendung dengan lebih awal. Pada asasnya, majikan mempunyai tanggungjawab yang besar di sisi undang-undang untuk menguruskan risiko keselamatan dan menentukan tahap keselamatan dan kesihatan di tapak projek pembinaan mereka. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang langkah 5, iaitu mengenal pasti objektif pembelajaran. Melalui perbincangan yang telah saya lakukan bersama-sama dengan ahli kumpulan, dengan ini dapatlah dinyatakan objektif pembelajaran adalah seperti berikut, iaitu kami dapat mengenal pasti tahap pengetahuan pekerja tentang punca-punca yang sering menyebabkan kemalangan di tapak pembinaan. Kami juga dapat mengenal pasti pematuhan pekerja terhadap peraturan dan SOP keselamatan di tapak pembinaan. Kami juga dapat mengenal pasti pelaksanaan amalan keselamatan dan kesihatan dilakukan oleh pekerja di tempat pembinaan. Kami juga dapat mengenal pasti aspek keselamatan yang dilaksanakan oleh pihak majikan untuk memupuk tingkah laku cara kerja selamat di tempat kerja. Ia seterusnya dapat memberi kesedaran kepada pihak majikan atau golongan pengurusan atasan dalam menitik beratkan aspek keselamatan dan kesihatan di kalangan para pekerja. Ia juga dapat dijadikan sebagai rujukan pada majikan atau golongan pengurusan dalam melaksanakan pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan yang lebih baik pada masa akan datang. Seterusnya, ia dapat menjaga imej syarikat dengan memaparkan kempen keselamatan seperti kemalangan sibar. Langkah 5 ini akan dijelaskan lagi oleh Saudara Mazin bin Malik di dalam ahli kumpulan ini. Sekian, terima kasih.